Saya try Bellingham lagi eh. Mana Bellingham ni? Bellingham saya akan tukar dia dengan Zavi lah kot guys. Okay, saya nak train lah Bellingham ni geng. Saya nak buat dia EMF lagi geng. So tukar dengan ni lah kot. Alright, EMF okay. Untuk ni saya rasa saya buat auto je. Okay, so stat dia bagi saya nice. Okay, hijau. Finishing dia lah kurang sikit. Sebab ni bukan POTW punya version. Kalau POTW mungkin dapat hijau eh. So defend dia ada juga mantap. Speed dia ada mantap. Kiki power boleh tahan. Di kontak stamina semua mantap geng. So proceed terus. 186 tinggi, umur 20, kaki kanan eh. So ni punya position. Okay nice. Double touch flip flap. So control, one touch power cycle. Okay geng, nice. Jom, kita try lah eh. Okay Bellingham ku hijau. Rudiger buat hal ni geng. So defense saya tadi orang hujau dia, okay mantap. Kita tengok opponent. Okay, adakah crossing geng? Mungkin boleh jadi. Okay tak apa. Apa playstyle je, quick counter juga eh. Alright geng, let's go. Damas y caballeros, bienvenidos. Zedler juga opponent eh. Es un placer. Okay geng, let's go. Hoy es fundamental arrancar de la mejor manera. Dia tak lepas. Baik opponent. Con el correr de los partidos. Baik. Así comienza, así arranca esta nueva temporada de fútbol. Me encanta el panorama. Offside. Un impresionante estadio. Lewandowski recibe en zona peligrosa. Oh, saya rasa crossing ni member ni. Sip baik. Sip baik, dia tak try. Saya rasa dia gosak tu, confirm. Revienta y la saca del área. Recupera. Bang, dia jaga retro. Kasih gifnya. Semoga murah Zeki. Kalau lepas tu dah bawa one by one lah. Offside ke? Dia kata offside lagi tu. Nice try, nice try. Kalau saya terus sini dia tahu tak? Aduh tak sampai cok. De Jong. Linda secuencia de pases. Wih, tak fall ke? Ah, okay, mantap. Saya nak try Bellingham punya. Wih, 61. Teruk ni, geng. Aku cuba je, geng. Allah, teruknya. Wih, bahaya ni gol ni. Cik bahaya buat keeper. Tepis. Saca el balón y aleja el peligro. Eh, macam itu je retro. Allí va, saca el centro. Banyak kali kena spam ni, crossing ni guys. Aduh, Modric saya buat hal lagi. Kena tukarlah Modric saya ni. Tapi hal saya tukar dia lah. Yang itulah. Una secuencia exquisita de toques veloces. Vamos Bellingham. Let's go Bellingham. Crossing dia okey tak? Boleh tahan. Nice try. Tapi kali kedua tu patutnya kau boleh dapat bola tu balik tu. Oh, alamak. Come on, bola kau tu Bellingham. Sayang sekali tu. Serius lah tak dapat bola tu. Celur je opponent tu tu. Bapak sakit tu. Sakit tu. Kalau saya jadi dia memang sakit tu kena macam tu. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Pasó muy bien. Intenta desde ahí. Tak apa lagi. Jadi dapat try. Oh, ni kosong. Aduh, tak sampai. Muy flojo el pase. Nice, slow sangat passing. Tak apa geng. Wih, kosong-kosong. Tak serius, kosong-kosong. Banyak sangat main ni.
Pemain PSG ni macam mana nak start kick off atau aku feel pantas je pemain. Jamal UCL Piotr Ngam tak okey kot. Lama salah passing. Estamos viviendo los instantes offset pula member bawah tu. Barcelona hizo un gran primer tiempo, fue el claro dominador del partido. Vamos a ver si puede coronar esa buena actuación consiguiendo ponerse arriba en esta segunda mitad. Eso sí, van a tener que ser muy pacientes y no desesperarse, porque ahora el tiempo empieza a jugar en contra. Toca y toca el equipo, qué bárbaro. Gran pase a través de la defensa, le pegó. Cool, eh. Bola celular je. Tapi saya tiap apa? Dari mid wide. Nampaknya saya punya apa nama ni geng? Isco pula. Beliga masih tak dapat gol lagi. Oh, bahaya. Okay, sini kosong. Lompat, baik. Beliga, terus. Ah, tak dapat lagi. Ah, tak dapat match up. Sayang lu. Barcelona logró abrir el marcador en este partido. Aduh, dia main meta cross lah guys. Hicieron el gol que los hinchas. Come on, hadang. Ui, bahaya ni geng. Baik. Okay, mana nak masuk ni? Ha, sini. Let's go. Lompat. Bagi tepi hujung. Kita tarik dulu. Di tengah. Okay, sini balik. Bellingham. Mana tadi? Bellingham. Lewandowski nunca pudo ponerse de frente al arco. Es mérito del marcador. Uish, bahaya ni game. Baiklah Bellingham eh. Tapi sayangnya passing dia pula. Okey, nasib baik. Panjang kaki Araujo. João Cancelo. Okey, first touch. Alamak, awak nak pressure, Mat. Oh, apa nak throw. Perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo. Okay, come on Bellingham. Baik, double touch. Ahai, sayang. Flip-flap saya rasa tu kan. Tu bukan double touch tu. Buat tengok cara macam flip-flap. Bukan double touch. Pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota. Modric. Aduh, rolok lah. Está muy bien plantada la defensa. Bellingham. Modric. Ah, sayangnya Modric, lembiklah kau. Follow lah kau. Habían armado el contragolpe, pero qué bien. Dahlah, defense tak ada dia game. La indecisión en el último momento fue imperdonable. Baiklah. Eh, keeper turun. Kau ni berjulah naik. Gran corte justo a tiempo. Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como sea. Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate. Come on. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Ah. Modric. Oh, pom. La ilaha illallah. One more. Balon en diagonal. Aduh. Saya dah bagi peluang dah geng kat Bellingham. Tapi dia sendiri tak nak gol. Ni siapa ni? Isco ke? Necesitaban un triunfo y es justo lo que consiguieron. Ahora. 8 kali try eh. Gol satu je gol. Barcelona jugó de manera magistral. Satu je gol geng. Bisagra para estos jugadores. Tak apalah. Itu orang bagi skrip geng. Hmm. Lewandowski eh. Baik. Nice try.